Di samping nak meraihkan sama-sama kita, juga diambil kesempatan untuk menambah ilmu sedikit, memperbaharui sedikit sebanyak semangat kita dalam pengurusan. Dan apa yang saya sempat lihat tadi, tumpuan kita ialah kepada headcount. Tumpuan kita ialah kepada pembelajaran secara interaktif. Dan ini amat saya banggakan sekali. Sebab sebagaimana yang kita sedia maklum, jabatan kita dan amnya kementerian kita mengutamakan perkara ini sejak akhir-akhir ini. Dan juga memberi peluang percuma kepada pendaftaran Zoom A, sehingga akan diberi lagi saat ini kepada murid-murid pula. Dibuka lagi ruang dan katanya kalau api tempuh pun boleh disambung lagi. Dan ini merupakan satu kebanggaan kepada kita semua. Jadi dengan menggunakan pembelajaran secara interaktif, menggunakan konsep-konsep headcount dan sebagainya, ini boleh menjadikan keberkesanan pengajaran dan pembelajaran, dan inputnya ialah kepada pencapaian di sekolah-sekolah. Bermula daripada Zoom A itu sendiri, satu penjana kecemerlangan akademik pelajar, di mana dalam Zoom A ini kami sediakan 250,000 contoh-contoh soalan berteraskan mata pelajaran Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik dan Sains mengikut sungatan Kementerian Pelajaran Malaysia dan kehendak Lembaga Pembelajaran Malaysia dalam Dui Bahasa. Dan perisian kita yang terakhir iaitu Headcount, satu platform di mana kita boleh mengukur sejauh mana prestasi keupayaan anak-anak didik kita, melalui satu platform yang paling senang dikendalikan. We'll be right back.